KPM. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven selaku host anda. Sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti pakailah pelitup muka, pakai itu pakai dengan betul. Pastikan ia meliputi daripada atas hidung ke bawah dagu. Serta cicilah tangan dengan kerap, bukan sahaja dengan air tetapi air dan sabun. Serta pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Dan apabila anda berada di tempat awam, pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Satu meter. Okay, baiklah, untuk hari ini, apakah subjek yang kita akan belajar hari ini? Ha, kalau anak tahu, kena tunggu sekejap. Tetapi sebelum itu, jom kita tengok video profil cikgu. bersama kita pada petang ini adalah cikgu Cash. Hai cikgu Smart Petang. Semak petang Chan. seperti yang saya nampak dekat profil cikgu tu. Uh, K E S H. Cash kan itu yeah. nama cikgu. Ah ha, nama saya. Uh, apa yang apa yang K untuk K apa untuk A apa tadi? Oh saya punya motor. Uh, selalunya K ni kejayaan. Aa. dan A akan Ya. Yeah. Uh, S yeah. saya. Uh -huh hasilkan. Ah, kejayaan akan saya hasilkan. hasilkan. Okey, cikgu, yeah. sebelum kita teruskan, boleh tak cikgu kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey, nama saya yeah. Kashnani Binti Maknur dari SMK Section 9 Shah Alam. Ah, ya. Yeah. Ah, cikgu peng... dah ajar berapa lama dah Ego? Lama mengajar saya selama 20 tahun dah. Oh, wow, Dalam... 20 tahun. So, cikgu yeah. memang mahirlah untuk subjek ni, cikgu. Nak kata mahir, kita tengoklah nanti. Ah, okey. Okay. Eh? Tapi sebelum kita teruskan, <laughs> apa kata kita amalkan SOP, cikgu? Jom okay, kita ke meja, okay. cikgu. Ah, di sini kita ada uh, Handsome Toucher ataupun Jab Pembasmi Kuman. Cikgu silakan. Okay. Lu. Cikgu pakai look. Ha, saya pun akan turut serta ya okay. yeah. ha, pada masa ni kita kena betul-betul jaga yeah, kebersihan betul. kan yes. ah ha, ha. seperti yang anda nampak di rumah tu jarak uh, antara saya dengan cikgu tu uh, kalau boleh uh, memang nampak kan ha. lebih daripada satu meter kan cikgu yeah, okey baiklah cikgu sebenarnya saya nak tanya apakah subjek yang kita akan belajar ini okey subjek kita adalah grafik komunikasi teknikal. ya yeah. yeah. uh, tetapi um... subjek ni susah ke tak But kalau Sean tanya saya subjek yeah. ni sangat senanglah sebab saya dah lama dalam topik ini ah. dan mungkin murid yang boleh jawablah senang ke susah ah. tapi sebenarnya yeah. tiada yang susah kalau kita berusaha Okey, cikgu. Itulah pandangan cikgu untuk subjek kita pada hari ini. Tetapi apakah pula pandangan untuk mereka yang akan mengambil subjek ini untuk SPM nanti? Sebelum kita berehat, kita akan tengok satu video berkenaan dengan pandangan murid untuk subjek pada petang ini. Tapi sebelum itu, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM saya suka subjek ini kerana subjek ini lebih fokus ke arah kemahiran, teknik melukis dan menguji kreativiti minda saya. Ia juga dapat meluaskan pengetahuan saya dalam bidang kejuruteraan dan seni bina. Saya sangat berharap saya dapat menggunakan semua ilmu yang saya pelajari dalam subjek ini untuk kejayaan saya pada masa akan datang. Terima kasih. Saya suka subjek ini kerana dengan mempelajari subjek ini, saya dapat memperluaskan pilihan kerjaya yang saya boleh menceburi seperti interior designer, automotive engineering dan sebagainya. Sepanjang dua tahun yang saya mempelajari subjek JKT ini, amat menyeronokkan kerana cara pembelajaran guru saya yang sangat kreatif dan berbeza. Saya yakin bahawa 2022 nanti saya boleh mencapai result SPM yang sangat cemerlang untuk subjek GKT ini. Saya suka terhadap subjek GKT ini kerana dalam mata pelajaran ini saya dapat mengasah kemahiran saya untuk menghasilkan sesebuah lukisan teknikal di mana dalam mata pelajaran ini kami mempelajari pelbagai kaedah, cara serta konsep untuk menghasilkan sesebuah lukisan teknikal di mana melukis merupakan antara hobi saya dari kecil lagi dan terutamanya melukis lukisan-lukisan yang spesifik dan kompleks. oleh demikian, selepas saya mengambil keputusan PT3 saya, saya bercadang untuk mengambil aliran GKT ini atau grafik komunikasi teknikal untuk menjadikan untuk menjadikan hobi saya sebagai satu percaya pada masa akan datang. Assalamualaikum dan hai. saya suka subjek ini kerana ia mengajar saya untuk sentiasa bersabar dalam menghasilkan sesuatu lukisan kerana ia mempunyai banyak detail. Subjek ini menjadi minat saya kerana ia mengasah minda saya untuk berfikir di luar kotak. Uh, saya berharap agar saya dapat melakukan yang terbaik dalam SPM nanti dan saya juga berharap agar ini menjadi titik permulaan saya untuk menceburi bidang yang saya minat pada masa akan datang. Terima kasih. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Cash. Okey, sebelum kita teruskan ego bukan kita berdua saja kan ego? Ya, betul. Ya, kita ada tetamu khas yang bersama kita dalam talian daripada SMK Section 9 Shah Alam. Jom kita tengok siapa mereka. Hai semua. Selamat petang. Itulah dia muka-muka kacak dan jelita. Okey, nanti saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan Kak Assalamualaikum. Nama saya Amar Kali. Saya daripada kelas 5 Luna. Okey, terima kasih Dan seterusnya kita ada Iman. Assalamualaikum. Nama saya Iman Noraina binti Muhammad Faiza dan saya juga dari kelas 5 Luna. Terima kasih. Uh, dan Hafiz. Uh, Hafi. Uh, Assalamualaikum. Uh, nama saya Hafi Hatimi dan saya juga daripada kelas 5 Luna. Okey, terima kasih. Uh, dan uh, Aisyah. Aisyah ke Aisyah? Uh, hi, uh, Aisyah. Ah Aisyah, okey. Nama saya Noor Aisyah Ediana dan saya juga dari kelas 5 Luna. Okey, terima kasih. Uh, kita juga ada Julia. Uh, hi, nama saya Julia Binti Muhammad Zaini dan saya juga dari kelas 5 Luna. Dan yang terakhir sekali, uh, Idrix. Uh, nama saya Idrix bin Ibrahim, pun sama dari Lima Lunar. Sorry, apa uh, kelas namanya dia apa? Lima apa? Lima Lunar. Lima Lunar. Ah, uh, Lima Lunar. Okey, terima kasih kerana bersama kita. Adakah anda bersedia untuk subjek kita pada hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya anda sedia. Dah makan ke belum? Dah? Dah sikat rambut ke belum? Saya masih belum Lego. Okey tak apa kita teruskan, cikgu. Ah uh, silakan Lego. Okey, assalamualaikum dan selamat petang, selamat sejahtera kepada semua anak-anak murid sama ada yang berada dalam Google Meet ataupun di luar sana. Okey, uh, so saya nak ingin perkenalkan diri saya. Saya adalah cikgu Kashnani binti Makno uh, dan kebanyakan kawan-kawan panggil saya uh, cikgu Kash ataupun anak murid panggil saya cikgu Kash ya. Dan uh, topik subjek yang kita akan belajar hari ini adalah GKT. Kalau di sekolah teknik dia lukisan kejuruteraan. Okey. Dan untuk hari ini kita akan belajar modul 4 iaitu kita tengok apakah topik Okey, sebenarnya, Sean, ya. topik ini sangat penting sangat dalam kehidupan seharian dan berkait rapat dalam kehidupan oh, seharian. Kenapa ya? Okey, cikgu nak tanya, saiz kasut Sean, saiz berapa Sean? Oh, Oh kalau cikgu tanya macam tu saya punya ha. okeylah kalau secara jujur je saiz, uh, saiz 8.5 lah ego saya 8.5. 1 ah, Maknanya yeah. masa Sean beli kat kedai tu uh, dia ada pelbagai saiz kan? Ada ego. Ada saiz Sampai yang size 12 ego. Uh -huh. Ada saiz yang besar. Yeah. Betul tak? Okey uh -huh. so itu kaitan untuk topik yang kita akan belajar sekejap lagi. Oh okey. Okey dan yeah. seterusnya kalau tengok uh, kalau tak silap saya topik ini ada murid-murid uh, dah belajar masa Uh, tingkatan 3 matematik. Oh. Okey, okay. saya nak tanyalah antara Hafiz ke a uh, ke uh, top, ingat tak topik apa masa tingkatan 3 yang kita belajar dalam matematik? Uh, ingat cikgu. Uh, apa dia Hafiz? Ah uh, topik uh, form 3, bab 4. Lukisan berskala. Lukisan berskala. Okey, dan kalau kita tengok ya dalam matematik dia memerlukan pengiraan. Nah, yeah. okey, untuk dalam subjek GKT ni uh, kalau tengok rajah ni uh, dia ada kecil, asal rajah yang asal. Yeah. Rajah yang asal ni boleh dibesarkan. Okey, oh. kalau Asasnya dua, mm -hmm. biasa uh, as, asalnya dua dan ia boleh dibesarkan sama ada kepada tiga atau empat dan sebagainya tetapi tidak perlu mengira. Dalam lukisan uh, dalam grafik komunikasi teknikal ni kita menggunakan teknik melukis untuk dapatkan uh, objek yang baru sama ada dia besar ataupun kecil. Okey oh. dan untuk pengetahuan Sean, topik yang akan kita belajar hari ini adalah topik pembesaran dan pengecilan. Oh, suatu so tu cikgu tanya saiz kasut saya. Ya, yeah. oh, akan cikgu nak beli kasut untuk saya. Kalau okay. Sean, uh, saiz kasut berbeza tapi yeah. bentuknya tetap sama. Sama. Oh. Okay. Okay, seperti itu, rajah yang cikgu tunjukkan. Ia ya, lah. seperti rajah yang saya tunjukkan ah, ini. Okay. Okay. Saya nak tanya pada murid-murid saya lah, apa sebenarnya objektif pembelajaran kita hari ini? Okey, Boleh saya uh, tanya Iman, apa sebenarnya objektif pembelajaran kita hari ini dengan topik pembesaran dan pengecilan? Yang pertama, membandingkan pembesaran dan pengecilan antara nisbah sisi dan nisbah luas. Antara nisbah sisi dan nisbah luas. Maknanya kita nak bandingkan ya, antara nisbah sisi dan nisbah luas bagi pembesaran dan juga pengecilan. Okey, seterusnya. Uh, kalau saya tanya uh, Amar, apa objektif yang seterusnya Amar? Uh, objektif seterusnya uh, ialah melukis rajah pembesaran dan pengecilan mengikut nisbah sisi. Okay, kita nak lukis rajah pembesaran atau pengecilan yeah. menggunakan nisbah sisi. Okey, seterusnya uh, uh, Isha boleh jawab tak? Ada lagi tak uh, objektif untuk hari ini Isha? Uh, kita nak mengetahui cara nak melukis rajah pembesaran dan pengecilan untuk nisbah luas. Uh, menggunakan nisbah luas. Yes. Okey, oh, kita okay. tengok seterusnya. Oh wow. Ha, ini adalah elemen penting dalam topik pembesaran dan pengecilan. Okey. Okay, kalau Sean tengok, ada P, ada Q, ada R, betul tak, Sean? Betul Okey. Kalau Sean boleh namakan tak apa itu P, Sean? Okey. P adalah garisan Q adalah titik dan R merupakan ah saya pun tak tahu lah ego saya main jawab je. Ah yang Aa. Sean cakap tu betul. tapi oh, betul. kurang tepat. Ah oh, kurang tepat. <laughs> okey oh, dalam lah, cikgu. pembesaran Aa. dan pengecilan ni okey saya nak tanya murid saya lah. Julia, apakah elemen penting dalam pembesaran dan pengecilan untuk P? Untuk P, P yes. adalah garisan, pancar, kan? garisan pancaran. Garisan pancaran. Okey sangat penting dalam topik yeah. ini garisan pancaran. Okey, Edrix. Apakah fungsi bagi Q? Uh, Q ialah pusat pancaran. Q adalah pusat pancaran. Dan last sekali, uh, Amma, apakah uh, R? R ialah nisbah pengecilan. Nisbah pengecilan. Kalau tengok Sean, ya. ada B dan ada B tanda kan? Aa. Yang B tanda ni adalah yang baru. Oh, okey. Okey, yeah. yang asalnya adalah B. Okey, dalam topik ni apa yang penting sebenarnya untuk kita mengingati konsep uh, pembesaran dan pengecilan Apa yang penting sebenarnya? Okey, saya nak tanya murid-murid saya. Okey, dia orang ni sebenarnya dah belajar masa form 4, tapi oh, saya belajar. tak tahulah dia orang ni ingat ke tidak ha, kan? Kita uji mereka okay. itu. Kita uji mereka. Okey, siapa boleh jawab apa yang penting dalam topik pembesaran dan pengecilan? Ah, uh, maybe Iman apa yang penting, Man? Nisbah. Nisbah. Okey. Kalau kita tengok kenapa dia penting dalam topik ni, okey, mai kita tengok ya. Uh, katakan diberi 3 nisbah 5. Okey, 3 nisbah 5. So kita kena sewa tu the ratio ama Say no. Say no to the ratio. Ya. Oh? Kenapa kita nak say no to the ratio? Sebab kita nak tahu yang mana adakah nisbah ini berlaku pembesaran atau pengecilan. So, N ini adalah new. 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 Okay. Yang baru. Hmm. Okay? Dan O itu adalah O. Asal. Ataupun ada juga cikgu-cikgu menggunakan keadaan bar. Baru, asal. Tapi, kadang-kadang kita suka. Okay, say what to the ratio? So, budak akan ingatlah. Oh, okey. Okay, okay. say okay. say okay. Saya ratio. So, ha, Kalau saya teka, saya tanya Sean, ya. kalau yang ini berlaku pembesaran atau pengecilan Sean? Ah, yang ini adalah kejap ego. Ha. Uh, yang new tu ah maknanya pengecilan ego nah. sebab yang baru tu lagi kecil daripada Pandai, yang lama. Pandai Sean, dia akan berlaku pengecilan. Okey, saya uji lagi satu Sean. Okey, cukup boleh. Kata kalau diberi ah ni kita terbalik kan. Ah. Ha. Yeah. Ah, so Say what to the ratio, Sean? Say no. Say no to the no. ratio. Ah, yeah. Okay? Dan kalau tengok, dia akan berlaku pengecilan atau pembesaran. Ini pembesaran cikgu. Ini akan berlaku. Sebab pembe... yang baru tu lagi tinggi yes, nilai daripada betul. yang. betul. So, so kalau murid-murid boleh ingat apa uh, ya, untuk nisbah ini, yeah. maka boleh jawab. Tapi belum keedahnya lagi. Oh iyalah. Uh, ini baru uh, dia punya uh, nisbah. Uh. Okey, seterusnya. Eh okay, kita tengok uh, contoh, yeah. Okey. Yang mana satu kaedah jenis-jenis uh, ataupun kaedah pembesaran dan pengecilan. Okey. Kaedah pertama uh, Julia boleh tak bagi tahu cikgu apakah kaedah yang pertama? Kaedah pertama ialah nisbah sisi. Okey, kaedah nisbah sisi. Oh betul. Okay. Ya, okey. Okay. Dan kaedah kedua. Okey, boleh Hafiz boleh bagi tahu cikgu apakah kaedah yang kedua Hafiz? Uh, kaedah lut kaedah kedua tu nisbah luas. Kaedah nisbah Baguslah. luas dan apa bezanya antara nisbah sisi dan nisbah luas? Ama, boleh bagi tahu cikgu tak? Apakah itu nisbah sisi? Uh, nisbah sisi uh, panjang sisi rajah akan dikurangkan atau ditambahkan? Betul ke kalis? Nisbah sisi, ya? okay, betul Siti kan. Okey betul Galih. Ah kalau ah. kita buat trik sikit je dia dah tak boleh nak. Ah, ah betul kan. Okey. Panjang sisi raja akan dikurangkan atau ditambah. ditambah. Okey itu adalah nisbah sisi. Dan untuk nisbah luas saya nak tanya okey Edrix apa nisbah luas Edrix? Ah uh, nisbah luas ialah luas rajah akan dikecilkan atau dibesarkan. Okey, luas rajah akan dikecilkan ataupun dibesarkan. Okey, Sean mesti tertanya-tanya kan, apa benda ni sisi, apa benda ni sebelah luas eh, Sean? Ha. Okey, so kalau kita tengok, ini adalah kaedah nisbah sisi di mana kalau Sean perhatikan dia ada garisan pancaran, okey, dan ya. dia ada pusat pancaran ya. dan dia ada uh, nisbah, nisbah. Okay. berlakunya pembesaran ataupun pengecilan. Yeah. Berbeza dengan nisbah luas. Okey, kalau Sean tengok nisbah luas ni apa yang bezanya Sean? Ui. Ha. Oh. Apa beza di situ? Uh, bentuk je beza itu. Bentuk. Ayolah, memang bentuk je berbeza tapi ha. tapi apa? Yang mana lagi senang banding antara dua ni? Saya rasa yang nisbah sisi tu lagi senang itu sebab yeah. dia macam tak tahu nampak nampak macam kurang kerja untuk buat. Okey betul eh? Betul. Karena ya? oh, okay. nisbah luas ni sebab kita nak nak buktikan luas itu berlaku pembesaran atau pengecilan, yeah. so kaedah dia mesti uh, dia ada dua semicircle dan dia ada pelik sikitlah tapi ah. sebenarnya senang sahaja. Oh, Okey, okay. okay, mai kita tengok cara nak melukis uh, nisbah sisi. Yeah. Okey, ini adalah rajah yang saya berikan. Simple a je Sean. Yeah. Okey. Okey so, uh, dan nisbah yang diberi adalah nisbah 3 nisbah 4. Okey, saya nak tanya Sean lah. Okay. what to the ratio Sean? Ah uh, say no. Say no. So dia berlaku pembesaran atau pengecilan uh, Sean? Bijak. Ah uh, you go yang uh. M 2 yang new. So new tu kecil daripada yang old maknanya yes. dia uh, yang telah dikecilkan. Yeah. Apa, apa maknanya apa dia titik? akan berlaku oh, pengecilan. Pengecilan. Yeah. Pandai Sean ya yeah. So dah lepas ni dah boleh ambil subjek GKP SPM kan? Ha, Sean? cikgu saya okay. cuba. so kita tengok diberi titik A, B, C, D dan E. Yeah. okay Di mana kita? Macam saya catat tadi, kita mesti pilih satu pusat ataupun satu titik sebagai tempat untuk kita pancarkan. Yeah. okay Kalau Sean, Sean nak pilih titik mana? Um Ya, ha, yang mana? titik titik E boleh ke ego Boleh, tak ada oh, masalah. Mana-mana. Mana-mana pun boleh. pun boleh. Igo. C pun boleh ego C pun boleh. Janji oh. Syon bahagia. Okey. <laughs> Okey. So yeah. saya nak tanya, kalau Hafiz, Hafiz nak pilih titik mana Hafiz? Uh, saya lagi prefer titik A cikgu. Kenapa Hafiz suka pilih titik A? sebab so, saya so nak capai A+ dalam excellent. Oh, bagus jawapan dia. Dia nak capai A+. Plus, oh, okay, So wow. mana-mana saja titik tapi sama macam cikgunya juga saya pun lebih suka ti pilih titik A permulaan. Okey, yeah. ah, tak kisah mana-mana okay. titik, tak kisah janji kamu bahagia. Yeah. Okay. <laughs> okay. So katakan kita pilih A sebagai pusat uh, pancaran yeah. dan di sini pusat nis pembahagian nisbah. Okay, so ke kita nak bahagi pada berapa, Sean? uh nak bahagi kepada nah, empat. Nah, pembahagian ni. Empat ikut. Empat. Kita pilih yang paling besarlah yang oh, ada. Okey, okay. kita yeah. bahagikan kepada empat di situ dan empat ni Sean sebab tadi kita pilih titik A. Ya. Yeah. Kita jadikan AE sebagai paksi rujukan utama kita. Okey. Okey, so empat yang asal kan? Yeah. Empat ini tarik ke ke hujung titik okay. E. Okey, ah, okay. so kita unjurkan ke titik E dan menggunakan dua set square. Ini kena guna dua set square. Ah. Okey. So, yang baru adalah tiga kita paralelkan. Okey. So, E prime nya kat sini. So, sisi yang baru sebab dah berlaku pengecilan dia akan berada di sini. Oh, okey. Okey. Yeah. Dan kita nak dapat garisan ED. Okey, yang ni kita hitamkan dululah. Okey. Untuk dapatkan garisan ED, kita pancarkan ke titik D so kita pancarkan ya yeah. agak-agak Sean nak berhenti kat mana eh kalau kita nak bina garisan paralel tu kita nak berhenti kat mana ah oh, dekat garisan tu lalai ah, yang garisan pancaran tu Fungsi garisan pancaran ni ah. supaya bila kita paralel kan yeah. dia tak lebih daripada garisan pancaran itu ah okey okay. dan sama juga macam mana kita nak dapat DC ya yeah. okey Julia Sorry. macam mana kita nak dapat DC Julia apa ni? Okey, kita pancarkan ke titik C. Garisan pancaran, pancarkan okay. dan kita menggunakan dua set square untuk kita dapatkan garisan selari. Okey, nampak tak? ah, nampak itu. Okay. Dan nak dapatkan CB sebab kita garisan dah ada kan? Yeah. So kita hanya letak set square dan kita paralelkan. Okey. Oh, so ini kita akan selari ya. Yes. Semua di sini konsepnya konsep garisan selari. Okey, so kita dah dapat objek. Betul lah cakap Cik cikgu, macam senang je. Ha, ya? sangat senang sebenarnya. Ha, Okey cikgu, ya? so, saya rasa kita akan berehat seketika cikgu. Semang saya ya. nak praktis kejap sama ada saya dapat jawapan yang sama ke tidak. Okay. kita akan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM TV KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Cash. Okey baiklah Cikgu, tadi sebelum rehat kita baru saja habiskan Ah, uh, Lukisan ataupun teknik untuk menjawab soalan yang berkaitan dengan nisbah sisi ni kan, ya, Apa yang kita buat uh, kita uh, apa yang kita akan buat lepas ni aku? Okey, lepas ni kita akan tengok kalau tadi kita dah tengok nisbah sisi, lepas yeah. ni kita akan tengok nisbah luas. Ah, Kaedah okay. menggunakan nisbah luas. Okey. Seterusnya kalau Sean, ni adalah nisbah luas. Ya. Yeah. Dan ini rajah simple je saya bagi rajah yang simple je untuk okay. Sean mudah faham dan okay. anak, uh, anak anak di luar pun mudah faham ya. Okey dan diberi uh, nisbah nisbahnya adalah 4 nisbah 3. So say what to the ratio. Sean, say no. Still say no to yeah. the ratio. Okey berlaku pengecilan atau pembesaran. Uh, yang new tu adalah 4 lebih besar daripada 3 maknanya dia membesar Dia akan berlaku pembesaran. pembesaran. Tetapi yeah. yang ini bukan macam yang tadi Sean. Yeah. Dia berbeza sedikit. Uh, sebab dia adalah nisbah luas. Okey. Sama juga eh kalau saya saya lebih suka pilih titik A tak kisah mana-mana janji syom bahagia, murid-murid bahagia <laughs> okey okay, boleh pilih mana-mana. Tapi kita tengok juga ruang untuk menjawab. Ya. Yeah. Ya eh, kawasan mana yang ada uh, kosong yang banyak. So di situ sebab dia yang ni lagi memerlukan ja, uh, ruang untuk menjawab. Okey. Okay, katakan uh, kita pilih titik A. Ya. Yeah. Ya. Yeah. So pada titik A ini, kita panjangkan sisi AE. Sebab okay. saya gunakan CAE sebagai rujukan. Okey yeah. kita panjangkan sisi AE dan pada titik A, ha saya namakan dia raja segala titiklah. Aha, okay. okay, di situlah berlaku pancaran, di situlah berlaku garisan pembahagian, di situlah ada garisan serenjang. Oh, ha oh, ini garisan dan di ni. sinilah yeah. kita nak bina semicircle. Okey. Ah, oh. So sekarang kita ni, so kita pada titik A kita ambil sisi AE ni, okey jarak AE kita bina semi circle. Okey. Pada titik A. Okey. Dan kita buat garisan pembahagian kepada berapa Sean? Uh, kepada yang lebih besar lagi yang ha, empat. So ha. kita bahagi kepada empat. Tapi yang asalnya berapa Sean? Uh, yang tiga. Asalnya tiga. So tiga kita tarik ke hujung semi circle sebab yeah. dia asal. Okey, so kita tarik Cikgu, yang jejari ha. untuk yang separuh bulatan tu ego ha. adalah sama dengan AE lah ego. Sama AE. Oh, okey. So, Baik. So di sini kita ambil titik A sebagai pusat untuk kita bina semi circle tersebut. Okey, faham. Okey. Ya. Dan untuk semi circle yang satu lagi sebab dia mesti ada dua semi circle. Okey. Dan kita dan asal tiga barunya adalah empat. So kita paralelkan. So di situ adalah titik untuk empat. Okay. Jadi nak dapat pusat untuk semicircle daripada titik empat ini, Sean kena bisect ataupun bahagi dua untuk dapat titik tengah. Oh. bisect garisan empat ke E. So, okay. Sean bisect. Okay, buka jangka lukis lebih daripada separuh. Yeah. Dan bisect, Sean akan dapat pusatnya pusat untuk semicircle kat situ. Oh. Okay. Jadi... Sekarang berjejari yang baru ni ya. daripada sini ke sini so Sean Bina semi circle. Ah. Dan kena ingat Sean, ya. kalau semi circle tu, okey sorry. Semi circle tu macam ni. Ya. Ada dua semi circle macam ni. Ya. Salah. Oh, kenapa ego? Ya, sebab dia mesti Uh, uh, dari uh, dekat sisi yang hujung ni dia mesti bertemu. Oh, okey. Ya, okay. abang nampak. Ye. Yeah, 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 nampak kan? Yeah. So, ada gap satu dan di sini bertemu. Okey. Jadi, pada titik A juga Sean kena bina garisan pancaran. Eh, sorry, garisan serenjang. Oh, okey. Okey. Apa fungsi garisan serenjang ni, Sean? Serenjang eh, Sean daripada yeah. sini ke sini mesti serenjang. Oh, itu maksudnya. Itu okay. maksudnya. Yeah. Okey. Dan asal tadi berapa, Sean? Asalnya adalah Asalnya tiga. adalah tiga, tiga. kan? Yeah. So yang bersilang antara garisan serenjan dengan semi circle tiga di sini. Kan? Ya. Yeah. Tiga dan tiga ni Sean kena tarik ke E. Okey. Dan kita kena buat garisan selari di sini dan selarikan yang baru adalah empat Sean parallel kan? Ha, so Sean dah boleh agak di mana titik E prime yang baru. Betul tak? Ah, betul. Okay. dan pada titik A ni Sean kena pancarkan kerana dia pembesaran jadi garisan pancaran ni kena lebih daripada objek ah macam tadi sampai ke ah. titik tersebut boleh je kan bila itu bila sampai sini dah balik macam tadi dah ah so senanglah kan yeah. okey so kita pancarkan yeah. So sehingga dapat ini adalah sisi yang baru yeah. dan macam mana kita nak dapat titik ED so daripada titik A juga kita pancarkan ke titik D ya yeah. okey so Sean pancarkan dan menggunakan konsep selari menggunakan dua set square kita paralelkan. Nampak tak Sean? Nampak juga. Okey. So maknanya dan dari sini je sama dengan yang tadi lah. Sama Igu. dengan yang tadi lah. Oh. Cuma berbezanya tadi di sini. Ah. Uh -huh. Okey. Dan seterusnya untuk dapat titik C pancarkan. Yeah. Okey. Dan kita dapat garisan yang selari. Okey. Anak-anak murid cikgu okey ke? Boleh follow tak sampai sini? Okey Okey seterusnya samalah pancarkan ke titik B dan Sean akan dapat garisan yang selari. Hitamkan objek semuanya. Okey. Ah okey. Menggunakan nisbah luas. luas. Cikgu saya lebih suka yang nisbah sisi lah Cikgu. <laughs> Sean lebih suka dia nisbah luas sisi. Kan? Sebenarnya dia lagi mencabar untuk yeah. nisbah luas. Uh -huh. kan Sangat menarik sebenarnya. Ya yeah, betul. Okay, tapi murid-murid kena faham konsep. Okey. Yeah, okay. Betul. Seterusnya, boleh saya? Boleh cikgu, silakan. Okey. Kita tengok yang ini tak ada lengkung. Ini hanya garis lurus sahaja, betul ya. tak, Sean? Okey. So saya tunjukkan yang seterusnya. Ha, oh. jika diberi lengkung dan juga bulatan. Macam mana kita nak lukis, Cian? Soalan yang bagus, cikgu. Okay So um. saya buat, saya suka ni sebah sisi ke luas? Uh, saya suka yang sisi, uh, cikgu. Ha, sisi. So kita bagi sisi okey, eh. Okey. So kita guna ni sebah sisi tapi melibatkan lengkung dan bulatan. Okey, saya bagi nisbah sisi nisbah 3 nisbah 5. Ya. Okey. Say what to the ratio no? Say no. Say no. Okey. So, berlaku pengecilan atau pembesaran? Ah, uh, kejap. ini saya lag sikit ikut. Ah, uh, lag sikit eh. Uh, ah, uh. uh, new 3 o ah uh, maknanya dia uh, pengecilan ikut. Dia berlaku penge... Cilah, oh, no. Yeah. Sean dah terer, dah. Boleh ambil SPM lah kali yeah, ini, ni, Sean. Eh? Okey. Jadi, oh, kerana Sean nak ni sebab sisi, kita bagi ni sebab sisi. Okey. Okay. Cuma nak terangkan macam mana nak dapatkan lengkung dan juga bulatan tu nanti. Okey. Kalau yang ni kita bahagi kepada, macam tadilah, bagi pada berapa, Edrix? Edrix, nak bagi pada berapa? Uh, kepada lima, cikgu. Kepada lima. Eh? Kita ambil yang paling besar dan kita bahagikan kepada lima. Okey. Okey, yang asal berapa, Sean? Uh, yang asal adalah lima. Lima. So, lima ni kita tarik ke sisi AE. Okey. Yeah? So, kita tarik ke hujung E. Dan yang barunya adalah? tiga. Tiga. Okey, kita paralelkan. So, dia berlaku pengecilan. pengecilan. Jadi, yeah. Sean dah boleh hitamkan lah sebenarnya AE tadi kan? Ya. Yeah. Okey, so nak dapatkan uh, ED berhenti ke garisan pancaran tersebut. Ya. Yeah. Okey. Ha, nampak tak? Sekarang, ni kita abaikan dahulu bulatan dan lengkung kita setelkan garisan lurus dulu. Okey. Okey. So buat yang senang dulu Buat ayo. yang senang dulu. Yeah. Okey, so kita jawab, untuk DC kita pancarkan daripada A ke C. Okey? Okay. Dan kita parallelkan. Ah, magic tak, Sean? Ah. Kan dia akan pergi pada garisan pancaran AC tu. Ya. Yeah. Okey, macam mana kita nak dapatkan CB? Macam mana Sean? Saya pun tak pastilah, you Ha, apa yang Syah kena buat? Uh, okay, mungkin kita boleh tanya murid kita yang okay. ada dalam talian. Tolong saya, tolong bantu saya. Tolong bantu Syah, Iman. <laughs> bantu saya. Kita <laughs> nak dapat CB macam mana, Iman? Pancarkan dulu. Pancarkan dulu. A ke B. And then kita... Paralelkan kan dia. Paralelkan. kan. So dapatlah Sean di situ. Oh. Kan? Okey okay. ya. Ha ah, ya ya ya. Betul tak Sean? baru ah, nampak aku. Baru nampak ya. Apa-apa. Ah. Lupa apa... pasal garisan tu. Ingat kena buat lengkung yeah. terus. Kena ah. buat garisan pancaran. Kita yeah. kena lengkapkan dahulu garis lurus. Yeah. Okey, sekarang kita nak dapatkan pusat untuk lengkung ini. Ini adalah pusat bagi lengkung ini kan? Ya. Yeah. Dan ini pusat untuk bulatan ini. Ada dua pusat. Yeah. Sama juga, Sean. Kita menggunakan konsep garisan pancaran. Okey, kita pancarkan dahulu ke pusat. Kalau uh, Sean perhatikan di sini paling hujung kan? Ya. Yeah. Ya, yeah. dan si ni hujung yang baru, betul tak? Betul. Okey, kita tarik ke pusat. Okey, kita buat satu garisan ke pusat. Aha, okey. Dan kita paralelkan dengan yang baru ni ke garisan pancaran. Okay. Di mana pusatnya, Sean? Uh, dia Mana pusat? Yang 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 bertindih dengan yang ah yang bertemu ah, yang ini gitu, adalah cikgu. pusat untuk lengkung yang baru. Oh. So kalau Sean perhati ini adalah jejari tau. Ah iya yeah, cikgu. Ah, so ni yang jejari baru so Sean boleh bina oh. lengkungnya. Okey, ya. Yeah. Okay. Nampak, nampak nampak nampak. Ya. Yeah. Okey nampak. Okey. Untuk bulatan macam mana Sean Sean nak jawab ke nak bagi anak-anak cikgu, ah, cikgu yang jawab? Saya okay. rasa anak-anak cikgu yang jawab lah Okey, Amma macam mana kita nak dapat pusat bulatan? Uh, tarik garisan pancaran ke pusat bulatan. tarik garisan pancaran ke pusat bulatan. Okey, lepas tu kita nak buat apa? Uh, tarik uh, apa uh, garisan pancaran yang yang paling dekat ke uh, pusat uh, bulatan juga. Ya, okey, saya bukan tarik pancaran. Ni adalah titik D, Sean. Ya. Yang lama, yang baru. Yeah. Kan? Okey, so kita sebab kita nak cari pusat dia. Betul. Okay. Tu so, mana-mana aje sama ada saya nak pakai D boleh C pun boleh sebab C baru pun dah ada kan. Yeah. So kita ambil yang paling senanglah. Okay, So D ni pancarkan ke pusat yeah. dan kita paralelkan, kan D baru dah ada kan. Kita paralelkan kan oh. dengan garisan ini yeah. berhenti di garisan pancaran pusat tu. Ha. Ah. Okay. So inilah dia pusat. Ah. Tapi macam mana kita nak bina bu uh, bulatan tu je? Kan? Ah kita kena cari jejari. Ya. Yeah mana satu je jarinya, Sean? Kita um. boleh create mana satu ah. jejari? jari? Ayuh jawab. <laughs> okay, no. uh. Siapa nak bantu? <laughs> uh, Julia betul, nak saya. bantu tak Julia? Hmm. Nah, ada ah, boleh pancarkan ke satu guys saya kat ah. bulat tu. Kalau Sean perhatikan, yeah. ini boleh dijadikan jejari jari tau Sean. Nampak tak Sean? Ah ya. Ha, so, Sean boleh pancarkan ke jari tersebut. Okey. Okay, macam ni. Okay. Ha. Okey. Shong nampak tak? Ini adalah jejari. Ya. Yeah. Dan oh, ini adalah garisan, garisan selari kasa. dia ego. Ha. so di manakah jejari uh, yang baru Sean? Yang ah uh, yang sana. Ya, betul. Yes. Ah, kan? Tapi yeah. kalau Sean rasa tak yakin, huh? Sean boleh buat je lagi satu. Tarik je mana-mana. Janji Sean nak buat garisan panca a uh, jejari, okey? Katakan Shong tarik kat sini kan? Mhm. Okey, Shong tarik kat uh, sini. And then Sean paralel kan garisan ini dengan yang baru tadi. Oh. So Sean akan dapat je jari. Jadi kalau Sean perhatikan bulatan dia akan berada dalam corong garisan pancaran. Uh -huh. Okay. Nah, so Sean boleh bina je jari. Oh, bulatan. wow. Okay. Okay, cikgu. Tapi sebelum saya teruskan Ego, saya rasa saya perlu rehat sekejap Ego. Macam terlalu banyak informasi. Dan <laughs> saya pun nak ambil masa untuk praktis juga, nak berlatih sikit. Boi. Dan kita akan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Kel. Baru tadi saya pergi tandas dan cuci dengan air dan sebon tapi saya masih nak pastikan tangan saya bersihlah. Pakailah. Jal pembasmi kuman. Baiklah cikgu, silakan cikgu. Okey, terima kasih Sean. Okey, kita teruskan Sean. kerana masa pun tidak mengizinkan kita untuk berletit panjang kan. Okey, saya akan teruskan uh, ke bentuk soalan yeah. yang akan diuji bagi topik pembesaran dan pengecilan. Okay, yang ini adalah contoh soalan bahagian A, itu soalan teori. Yang ini ter, uh, tak kisahlah kadang-kadang ada satu markah, ada mm. yang tiga markah. Okey, kita tengok yang satu markah. Kalau tengok sangat simple Yeah. Dia hanya Rajah satu menunjukkan Pembesaran rajah Mengikut nisbah Sisi ah. Okey Nyatakan nisbah Pembesaran rajah tersebut Simpel sangat soalannya yeah. Tapi Kalau salah jawab Habis Rasa-rasa Sean Apakah nisbah yang sesuai Uh, okay, saya kena patah balik ego. Patah no, balik. no ha. to new. Ha. Pembesaran kan ego? Maknanya yeah. dia nisbah je tiga dua. Tiga nisbah ha. dua. Pandai pun So maknanya kita pakai kan tadi yang say no to the ratio lah. Ha. So baru tahu dia berlaku pembesaran. pembesaran. Okay, seterusnya ini ada soalan yang membawa tiga markah. Ooh. Ha. Step ya, yeah. langkah-langkah membina uh, pembesaran dan pengecilan menggunakan nisbah luas. Okey kalau Syang tengok dia kata titik 1 dan 5 dia dah bagi jawapan untuk 1 dan 5 dia dah bagi ya yeah. okey kalau Syang tengok nombor 1 panjangkan garisan AF okey ya, itu basic lah sebagai yeah. pusat pembasaran bina garisan serenjang di A Yeah. Bahagi kepada empat bahagian yang sama. Okey, itu nombor satu oh. Step yang pertama. Dia bagi yang senang dah. Dia ikon. bagi yang senang. Okey, kalau tengok yang dia bagi yang last kali tu maknanya hitamkan garis satu. Maknanya dia last. So dia yeah. dah bagi yang senang juga untuk Aa. soalan. Okey, sekarang kita nak cari step yang kedua. Yang kedua. Kalau Sean ingat tadi agak-agak antara ayat ini, ini ini yang mana nombor tiga Eh Aa. sorry, nombor dua Saya rasa Ha. Alamak. Nak bina oh. yang mana dulu? Nak bina garisan pancaran dulu? Atau kita nak lukis garisan uh, dua garisan selari dulu? Atau kita nak bina semi-circle dulu? Saya rasa ha. bina semi-circle dulu. Bina semi-circle dahulu. Kena ingat. eh. So, oh betul itu oh adalah nah. step yang ke- dua bila dah dapat dua semicircle tu yeah. ni step kedua ha. bila dah dapat semicircle antara dua ni yang mana dahulu garisan pancaran dulu atau dua garisan selari dahulu oh mestilah garisan pancaran dulu ego oh tidak Syaw. eh bukan oh alamak, terlalu confident <laughs> okay. lah. sebab kita kena dapatkan yang persilangan antara garisan serenjang tadi dengan dua semicircle tu oh, so yeah. yes baru <laughs> kita dapat berlaku uh, di mana apa pengacilan ter pembesaran haa. tersebut oh. kan so ini adalah jawapan yang ke tiga. ah memang betul jawapan ego sebab tadi saya betul-betul macam bet saya haa, sengaja, sengaja buat silap sengaja ya, haa, ya, ya. pandai Sean ya okey dan seterusnya yang terakhir so ini bina garisan pancaran dan hitamkan yeah. so ini adalah bentuk soalan teori ya yeah. okey seterusnya Sean ni bahagian A ha eh bila melibatkan melukis pada bahagian B oh. Okay, dia akan berkait dengan chapter yang sebelum-sebelum ni. Okey. Sama yeah. ada segi tiga, segi empat ataupun poligon. Yeah. Maknanya kita kena bina dahulu rajah. Kalau di sini, kalau Sean tengok rajah tiga menunjukkan pentagon sekata A, B, C, D, E. Yeah. A lukis semula rajah. Okey, saya tak nak cerita panjang pasal ni. Saya rasa sebelum ni Cikgu Fatih dah ajar kot. Ya? Yeah? Hmm. Dan nak bina pentagon ni, kalau diberi sisi, okey, bisect dahulu. Saya lajukan sini, eh, oh, Sean. Yeah. Okay. dahulu and then pada uh, titik A atau titik E atau nak pakai dua-dua sebelah uh, titik A pun tak apa bina 45 darjah menggunakan set square dan T square saja yeah. okey dan bina satu lagi adalah 60 darjah okey dua titik ni Sean kena bahagi untuk kita dapatkan titik lima iaitu kita nak bina bulatan okey okey ni biset eh antara titik ini dan titik ini Sean kena biset so dapat di situ dan ini adalah pusat untuk jejari a. Ah. Okey daripada pusat ini ke a yeah. bina bulatan. Okey. Okay. Oleh kerana dia bagi sisi, kita pindahkan sisi ke kiri dan juga ke kanan dan di atas itu adalah puncak C lah. Nah, sebab dia adalah pentagon sekata. Yeah, so kena parallel. Okey, saya nak highlightkan di sini macam mana kita nak jawab soalan B. Okey. Okey. Okey, anak-anak cikgu okey tak? Sampai sini boleh tak? Ingat tak step-step ni ya. Okey, nak bin kecilkan raja mengikut nisbah luas. Ha, ini yang Sean tak suka jawab. Ha, ah, ya, yeah, kan? Okay. Ah. okay, tapi sebenarnya suka, senang tapi saja. Tak terpaksa sahaja, juga. ya. Ya. Yeah. Yeah. Okay, so sama juga lah. kita pilih titik A, E, tak kisah. Janji ada kawasan nak melukis. Okay. Okay. So, katakan di sini saya pilih titik A dan nisbah yang dia bagi adalah 3, 5. Ya. Yeah. Say no. no to the ratio and then Sean akan dapat Raja itu besar ataupun kecil. Okay. So Edrix besar atau kecil untuk yang ni Edrix? Edrix besar atau kecil? Uh, kecil, cikgu. Pengecilan. Okey. Jadi pada titik A panjangkan garisan yeah. and then ambil AE, A adalah pusat yang kelukis tu. Yeah. Okey. Bina semicircle. Okey. Dan kita pada A juga bahagikan kepada lima bahagian ya. Yeah. Kita ambil yang paling besarlah. Jadi yang asalnya lima. So lima tarik ke semi yang asal. Ya. Yeah. Yang baru adalah tiga. Betul tak, Sean? Betul. So tiga, Sean parallel kan. And then titik ini dengan E, Sean kena bisect untuk dapatkan pusat, uh, pusat semicircle semi tersebut. Okey, yeah. Okay, bisect, Sean akan dapat titiknya kat sini kan? Ya. Yeah. So bina semi circle. So kalau dapat dua semi macam ni betul lah. Eh, uh -huh. yeah, yang salah tadi jika semi tak, ah, tak bercantum yeah. kan? Jadi pada titik A bina garisan serenjang. Okay. Mesti ada garisan serenjang untuk nisbah luas. Dan persilangan antara garisan serenjang dengan dua semicer. So yang asal yang asal 5 kan? So 5 yeah. ke E. Parallel kan? Ya. Yeah. So شلون dah dapat. Bila dah dapat macam ni, dia dah macam tadilah A ke D sebab kita nak ED kan? Betul. Ha, Okey, so kita pancarkan dan kita paralelkan. Ha. Sama juga, yang ini pun kita pancarkan ya. Yeah. dan kita paralelkan. Ha. Dan kita habiskanlah CB. Nampak tak macam di situ? Nampak ya, Okey, yeah. jadi... Ha, Chon, nak belajar lagi ke? Nak dah. Boleh, go silakan, go. Okay. Nak ha, lagi nak ke soalan bahagian B? Boleh ke? Okey, okay. contoh. Ini ah. bahagian B. Sama oh. juga. Dia lebih okay. kurang saja sebab dia 10 markah. Yeah. Jadi dia tak kalau ni dia takkan bagi direct untuk pembesaran dan. Jadi dekat sini dia nak menguji murid, -murid lah. Okey. Okey, kalau tengok rajah 4 ni, oh agak sukar suka sikit sebab dia ada separuh hexagon dan dia ada segi tiga diberi sudut puncak. Oh. Okay. Dan sudut puncak di sini kalau notice dia bagi apa? Uh, Hafi, sudut puncak dia bagi apa? Dia bagi sisi ke? Dia bagi tinggi ke? Dia bagi sudut tapak ke? Hafi? Dia bagi uh, tinggi dengan sudut. Tinggi dengan sudut puncak kan? So iya. dia ada. Jadi saya lajukan kat sini lah. Boleh cikgu. Ha, okay, kita, sebab kita nak bina pembesaran dan pengecilan. Yang ini kena master lah. Murid-murid kena faham konsep ini macam mana nak dapat, nak lukis semula pencontoh yang diberi. Okay? Jadi bila dah dapat objek ni saya lajukan di sini sebab kita nak fokuskan bula, uh, pembesaran dan pengecilan. Okey, dah dapat untuk bahagian A. Okey, dan sekarang nak besarkan rajah mengikut nisbah sisi. Okey, so yang ini dah biasalah macam tadilah. Diberi 4 nisbah 3. So pilih mana-mana titik tapi nisbah sisi saja. So mana-mana boleh. Saya nak pilih B boleh, A boleh, C boleh. Janji bahagian. bahagi. Okey. So macam biasa tadi so kita paralelkan, pancarkan sebab yeah. dia berlaku pembesaran garisan pancaran kena besar. Ya. Okey. Dan شلون nak dapat dan untuk dapat F pancarkan F. Okey. dia. Aha. Nak dapat E daripada titik pancaran Nampak tak? Yeah. Okey. Dan nak dapatkan uh, D daripada B pancarkan. Okey. Ya. Yeah. So, C pun sama pancarkan. So dapat dah rajah pembesaran. Okey. Rasa-rasa cukup tak, Sean? Saya rasa cukup lah cikgu untuk hari ini sebab saya pun kalau lebih ini nanti tak faham pula cikgu. Ah, <laughs> Tapi saya rasa memang bagus cara yang cikgu ajar tu teknik-teknik uh, menjawab dan serta, uh, konsep yang digunakan tu yang no. Say no hmm. to the nisbah. Yes, betul cikgu? Say no to the ratio. Ah, yeah. okay. Okay, cikgu. Sebelum kita bahagia mungkin cikgu boleh beri rumusan oh, cikgu saya habiskan saya dulu Igu. Saya nak habiskan dulu. Yeah. Ya. Sebenarnya ini menjawab saja kan. Cikgu sebenarnya ada tips Ah. Ah, okey. Yes. Kalau sebelum ni uh, uh, tadi saya cakap motor saya kejayaan akan saya hasilkan kan? Betul tu. Okey, tapi untuk teknik menjawab soalan pembesaran dan pengecaman saya suka guna nama saya. Ah. Okey. Ya. Yeah. Kalau tadi cash kan? Ya. Yeah. Okey, kalau tadi kejayaan kan? Tapi so. yang ini untuk khas untuk teknik menjawab. Yeah. Kenal pasti, baca soalan daripada awal hingga akhir. Ya. Yeah. Kenal pasti apa soalan tu mahu. Ya. Yeah. Okay. murid-murid suka dia skip soalan. Dia baca daripada awal sampai akhir dan A, apakah Oh sorry. Oh. Okey. Apakah kaedah? A itu apakah kaedah yang kita nak apply? Yeah. Adakah kaedah nisbah sisi atau kaedah nisbah luas? Luas. Yeah. Dan S Ha, kita sesuaikan ataupun kita susun di mana kita nak letak pusat pancaran. Yeah, di mana kita nak letakkan pusat pancaran, pusat pembahagian. Yeah. So, sesuaikan dan akhir sekali hasil lukisan itu akan cantik dan tepat jika Sean follow the step. Yeah. Yeah, kejayaan akan saya hasilkan. hasilkan dengan syarat duit cash. Duit cash? Yes, duit cash. Apa oh. duit tu? Chan. Du, duit lah yang ha. kita bayar tu, bukan? Anak-anak yeah. cikgu tahu tak apa itu duit? Duit ini lah kan. So apa di iman? Boleh bagi tahu cikgu tak apa di? Di tu doa. Doa. You? Ama? Usaha. Okay. Oh, usaha. Okay, tak apa iman. Usaha. I? Edri nak jawab tak? I tu apa? Saya la Saya saya dah lupa no, aku. Tak saya aku. Dah lupa eh? Okey, <laughs> Amma. Apa ai tadi Amma? Amma pun dah lupa. Eh, uh, saya pun dah lupa juga. Uh, ha, duit dia tak lupa. Cash dia tak lupa tapi duit. Okey. Ai <laughs> adalah istiqamah dan T adalah tawakal barulah kejayaan akan saya hasilkan. So duit cash ingat itu. Okey, itu saja daripada Cikgu Sean. Ada apa-apa Sean nak tanya Cikgu? Uh, mungkin Cikgu boleh berikan sepatah dua kata kepada mereka yang akan mengambil subjek ni uh, sebagai uh, subjek mereka untuk SPM Cikgu. Okey, kepada murid-murid di luar sana dan juga anak-anak Cikgu di SMK Seksyen 9. Uh, sebenarnya subjek JKT ni senang dengan syarat murid-murid praktis. Yeah? Dan konsep kalau selalu menjawab ianya uh, senang untuk kita, tak kiralah teori ke melukis ke sebenarnya sangat senang. Jadi harapan saya untuk SPN 2021 GKT akan lebih cemerlang dan terbilang untuk satu Malaysia. Okey, okay. terima kasih Cikgu dan memanglah dengan panduan Cikgu dan juga tips yang diberikan oleh Cikgu memanglah bagi kita yang ada dalam talian juga di rumah dapat uh, achieve ataupun dapatkan A untuk SPM nanti. Terima kasih juga lagi kita. sekali. Terima kasih Cikgu Cash dan juga kepada uh, kita yang ada dalam talian iaitu Khalish, Hafiz, Julia, Iman, Aisyah dan juga Edrix kerana bersama kita pada petang ni dan juga jangan lupa ya untuk saksikan episod yang seterusnya bersama dengan Akmal ya, ya selepas ha. ini baca eh, sama cikgu saya ada satu soalan cikgu ya, Kak, saya perlukan. tak faham ada satu soalan ya. <laughs> sekarang juga <laughs> nak tanya Dah selepas lah. ini ada subjek apa Sean ha, itulah soalan yang sangat-sangat-sangat sangat, sangat, sangat mm -hmm. ha, penting tapi kalau anda nak tahu pastikan anda tonton ni ha, subjek yang seterusnya selepas ni tetapi jangan lupa untuk yes. sentiasa ikut SOP yang ditetapkan dan kita akan berjumpa lagi di episode episod yang seterusnya di uh... Road to Success SPM 2021. 2021. Bye. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Nik Warusmini binti Wan Abdul Kadir, ibu kepada Iman Nur Aina binti Muhammad Faizal yang bakal menduduki SPM pada tahun ini. Harapan saya untuk Iman adalah semoga Iman sentiasa dikurniakan kesihatan yang baik, dikurniakan ketenangan jiwa dan diterangkan hati sepanjang membuat persediaan untuk peperiksaan tersebut. Dan semoga Iman dapat menjawab semua soalan peperiksaan SPM-nya dengan baik mengikut kehendak soalan. Dan seterusnya, apa-apa juga keputusan kita serahkan pada Allah. Semoga Allah kurniakan keputusan yang terbaik untuk Iman. Assalamualaikum. Saya Nora Ahmad, mami kepada Idris Ibrahim, SPM 2021 SMKS 9. Harapan saya untuk tahun ini sangat tinggi menggunung setinggi gunung Everest. Of course, semestinya yang terbaik untuk Idris. Uh, Do your best, okay? Kerana SPM tu adalah tiket untuk ke mana-mana your choice. Alright, so selepas berusaha, yakin, tawakal, doa, doa, doa. InsyaAllah. Okay, go Niners!